Apa tu? Apa tu? Atas video kaki. Kat mana? Kat pas tadi. Kami Al-Haramain. Al-Haramain. Ni. Sini. Dan. Asli macam tu. Tentang pasal macam tu ni. Kaki kita lawan yang kaki. Nampak ke tak nak? Kenapa gelap tu? Masih selalu tengok video je. Macam ni tak ada? Kuat dia sikit lah sini. Selio, selio. Ah, elok jumpa aku Ana. Ini Muhammad Arif. Jalan. Magic.